Myvi first model Myvi first model yang kita akan convert ke Myvi lagi best. Yang tu on the way. Settle projek ni, kita akan buat projek yang kedua, Myvi lagi best, convert Myvi lama convert ke Myvi lagi best. Yang tu aku rasa bulan berapa kita start? Bulan 8 tak? Bulan 7 bulan 8 ni kita akan start untuk Myvi lama convert ke Myvi lagi best. Yang tu projek lagi satu. Kereta kita dah dapat. Kereta kita dapat Myvi first model lah. Myvi first model tu kita beli, memang stok barai lah tu. Kita akan buat body part convert, lepas tu engine, sebab dia 1.0 kita convert ke 1.3. Kita masuk half-cut punya basuh lah. Half-cut basuh, kita buat wiring sikit. Dashboard semua pakai basuh. Sistem semua basuh. Lepas tu itu pun kita akan buat gempak kat tu. Tapi yang tu more pada visual lah, more pada lawa lah. Yang ni performance lagi. Malam raya kita sibuk lagi isteri nyembik ke barang-barang ni. Masa-masa ni baru nak ada masa untuk kita sendiri. Apa tu ada. Suasana hujan, terpaksa orang pakai heater sikit untuk naikkan suhu. Kita tak terlalu itulah macam nyembik boleh basuh dengan
barang-barang atas ni. Barang-barang 4 enjin 4 kita cat. Kita settlekan cat. Lepas tu hari Senin ni kita punya gearbox yang gigi yang tak gam kita dah set up bushing, kita dah buat push semua tu. Hari Senin siap. So hari Senin kita akan sambung ke gearbox, pandangkan dengan enjin B ni kering. Siap gearbox, kita akan cat gearbox lah, settle gearbox, kita akan naik enjin lah, sangkut enjin, baru kita start untuk wiring lah. Lepas tu wiring dengan custom lah. Kita nak custom bar yang depan ni, kalau nampak bar yang depan ni kita akan modify lah. Ni macam ni bracket untuk apa, untuk intercooler. Kita akan buang yang depan ni, kita akan buat bar, kita akan buat bracket baru lah. Kita akan ikat bracket baru dengan bar. Lepas tu lain tak ada apa lah kot, sikit je lah. Malam raya ni satu hari suntuk. Settlekan gearbox, gearbox kita dah hantar machine shop. Sorry lah guys, bising sikit sebab kita tengah spray kan. Kita gearbox kita dah hantar, Isnin siap. Aku rasa minggu depan boleh kot. Enjin semua dah naik lah, dah coating semua, tinggal wiring lah. Wiring bar custom. Lepas tu baru kita pergi jumpa tong. Jumpa tong tu. Kita tengok GT28 ceramic ball bearing kot. Ke barang kalian lah. Kita tengok bajet. Kalau ngam bajet tu, kita ambil lah. Alright guys, ciao dulu guys. Korang layan lah video-video yang aku buat yang untuk hari ni. Tak banyak lah, sikit lah. Tapi yang part dekat gearbox aku tak sempat nak buat sebab tadi aku tengah kira clearance dia. Aku dah hantar kat machine shop, aku dah beritahu semua. Nanti hari Senin siap. Ni je lah, yang je lah apa video yang ada untuk malam raya guys. Malam ni tak ada bunga api, semalam dah bakar. Ciao guys. Ada tu benda, Kita punya intake ada logo. Waduh. Ciao guys. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout.
superhero.